Kalau boleh bagi sikit komen berkenaan dengan uh, ekonomi ataupun uh, north corridor wilayah Iskandar, koridor uh, timur uh, wilayah timur koridor ini sebagai satu sokokkan kepada rakyat ataupun uh, sebagai satu benda tu adalah realiti Dan apakah signification dia terhadap map ini di corridor koridor yang ada sekarang? Saya tak tahu lah koridor-koridor ini saya ingat cerita saja kalau kita lihat dari segi uh, multimedia koridor pun yang di di, di uh, heboh-hebohkan dulu di bawah rejim Mahathir dan tu pun lah, saya rasa dah gagal ya. dan banyak syarikat-syarikat uh, yang mula-mula terlibat sekarang ni tarik diri uh, khususnya syarikat-syarikat multimedia elektronik dan sebagainya dan saya nampak parti sebab sekarang ni bawah rejim uh, Pak Lah, Al-Falah Badawi Dah tiga koridor dia, dia dia, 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 dah sebut Dan mungkin satu lagi Sabah Sarawak Berapa koridor lagi saya tak tahu Tapi uh, saya tengok dia segi uh, Kajian dan juga uh, penelitian uh, terhadap uh, pertumbuhan ekonomi saya tak nampak. Uh, kita nak harap syarikat-syarikat uh, besar dari luar negara datang untuk melabur saya tak nampak. Sebab confidence Apun uh, kepercayaan syarikat-syarikat uh, penikmati nasional uh, terhadap Malaysia saya rasa tak apa-apa baik. Malah uh, ramai yang keluar tinggal negara kita uh, khusus ke negara China dengan negara Vietnam. Jadi ini satu-satu satu satu, satu, uh, uh, satu realiti yang kita harus uh, harus uh, menghadapi dan kita tak boleh harap sekarang tentang koridor-koridor. Sebab Saya tak ada kepercayaan tentang jenayah di negara kita. Saya pun rasa sedih sebab um, dulu tak teruk sangat. Sekarang ni saya nampak uh, tumpuan polis kepada jenayah ni kuat. Uh, tapi pokoknya saya rasa kepercayaan rakyat terhadap uh, polis dan juga uh, apa ni uh, penjenayah dan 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 uh, perompak dan, dan orang jahat. Depa ambil ambil peluang untuk untuk melakukan jenayah sebab uh, kepercayaan mereka uh, bahawa uh, polis sistem polis sistem uh, uh, pendakwa sistem kehakiman semua dipersoalkan di mana ketiga-tiga institusi ini uh, boleh anggap sebagai rasuah boleh di rasuah itu bila benda ni tingkat yang naya ialah rakyat jadi uh, saya tak tahulah uh, saya percaya Uh, Tan Sri Musa Hassan is not doing a good job. Tan Sri Musa Hassan tak lakukan kerja dengan baik. Dan saya tak faham kenapa dalam menteri uh, mesti memanjangkan kontrak beliau. Uh, kalau dia luar biasa, dia satu satu pegawai yang hebat dan sebagainya, okey. Mungkin kita boleh boleh boleh, boleh memanjangkan uh, uh, apa ni kontrak beliau tapi dengan dengan tuduhan dan dan banyak perkara yang jadi jadi tanda soal yang belum selesai. Tengok lihat kita lihat dalam tu panjangkan kontrak dan beliau dalam kontrak bukan anda dalam perkhidmatan biasa. Jadi semua ini jadi jadi kebimbangan bukan uh, pada saya pada semua rakyat semua rakyat Malaysia. Jadi uh, saya percaya kalau kita uh, peluang pemerintah uh, kalau ini kita harus uh, kita perlu akan beri perhatian yang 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 dan di mana pegawai pegawai polis yang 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 kurang kurang efisien dan sebagainya, kita harus ambil tindakan Datuk, Datuk boleh jelaskan bagaimana menghadapi persepsi uh, masyarakat terhadap apakah benar Parti Keadilan Rakyat akan menurunkan harga minyak sekiranya uh, memerintah dan apakah benar uh, harga air akan dimansuhkan sekiranya memerintah dan apakah uh, mekanisme ni Ya saya saya setuju ada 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 yang berpendapat bahawa kalau kita kita uh, tak ikut harga minyak ikut harga sedunia uh, kita akan jadi uh, satu negara uh, yang bersubsidi. Tetapi subsidi ini bukan perkataan yang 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 buruk, bukan perkataan yang tak elok. Sebab apa kalau kita di negara kita untung banyak ataupun Petronas dapat untung berlipat ganda apabila harga minyak naik dan keuntungan uh, Petronas telah menjejahi 70 bilion ringgit kita negara yang mengeluarkan minyak negara kalau kita banding dengan negara Saudi harga minyak di Saudi hanya 40 sen harga kita di sini 1 ringgit 92 sen tapi kita pun pengeluar minyak oleh sebab itu tak tak mana sabar kalau kita nak banding diri kita dengan Singapura ke, dengan Thailand ke, dengan Filipina sebab mereka negara-negara yang mengimport minyak. Oleh sebab itu harga minyak dia ya. tinggi. Pasal apa yang kita nak ikut harga minyak macam dia? Malah kita kalau kita guna peluang ini untuk tidak menaikkan minyak harga minyak ataupun kalau kita boleh kurang, kita boleh bagi bantuan kuat kepada rakyat kita. Dan di sini kita ada masa di mana kita boleh memperbetulkan ekonomi kita dan kita boleh bersaing dengan negara-negara di dunia. Di mana kita tidak akan menghadapi inflasi yang besar, kita akan uh, boleh kontrol inflasi dan juga kita boleh bagi kemudahan-kemudahan um, yang yang, yang, yang uh, penting kepada rakyat kita. Seperti juga isu tentang air. Kalau harga minyak tanah, harga lain-lain barang pun takkanlah. Eh? Harga harga air pun kita boleh perhatikan harga air pun kita boleh masukkan ataupun yuran ataupun water charges ni, kita boleh masukkan sebab daripada segi kekuatan ekonomi sumber yang kita yang kita dapat ni memang kuat negara kita hanya pembaziran melalui tindakan-tindakan yang yang uh, kurang baik ni seperti rasuah dan sebagainya itu yang memudaratkan negara